Mereka ini ada biji anda si WFC. Biasa break kali pun dia warna hijau. Warna hijau nak spray warna original dia. Warna lebih kurang coklat lah itulah. Ni warna asal dia warna hijau. Nak spray kaliper pun boleh bos. Okey, ni asal dia warna hijau ah. Warna hijau break kaliper, kita akan spray. Ni dah cuci dah. Cuci dulu sebelum spray, dia cuci dulu. Yang mana karat kotor tu cuci dulu, gosok sandpaper baru dia tembak cat. Tadi dia sucek sekali, masalah dia berpunca daripada ni. Esobeling ni. Kita dah tukar dah. Ha, nak cat kaliper. Kita cek, dia suruh kita cek sekali, jumpa penyakit ni. Bojo ini. Ha ni. Goyang. Dia suruh buat sekali. Ha, tu pasal untung kalau datang dekat light engineering. Boleh settle apa masalah, bunyi ke, rim ke, disc, semua boleh. Sekarang ni dah cat dah. Dah cat. Dah letak stiker ni, Brembo dah. Hingga nak clear ya. Exoberlin pun dah tukar. Semalam rosak exoberlin bos. Alhamdulillah dah siap dah bos. Stiker Brembo pun dah ada. Dah jadi Brembo. Dah cantik. Oh, comel bos. Comel. Siap dah settle dah. Nak pasang tayar aja lagi. Kalau ada nak spray kaliper, nak cat kaliper, datang je dekat Light Engineering. Macam-macam warna ada. Sekarang ni kita nak pasang tayar. Dengan perlahan-lahan. Macam angkat air mendidih. Takut kena dekat kaliper. Cantik wah, cantik. Tengok pasang pun takut-takut tu. Takut kena Brembo tu. Nak jaga barang customer punya pasal. Menggigil tangan nak masuk skru, takut kena Brembo. Alhamdulillah dah siap dah spray, dah siap tukar apa am semua. Cantik wah tu. Kena pula Brembo dahsyat. Tengah menonton macam biasa, tekan button subscribe, minta kapa-kapa sikit bos. Okey, customer pun dah nak balik. Ya, cantik dah. Sekian dulu, terima kasih.